Okey, so untuk kelas kita pada pagi ni kita nak sambung balik apa yang kita dah belajar pada minggu lepas. Minggu lepas kalau awak ingat balik, kita dah belajar macam mana awak nak melukis. ah ha? melukis raja elektron eh. Elektron yang sama nombornya dengan nombor proton bagi sesuatu unsur. Unsur tu pula ada banyak dan dah disusun oleh saintis-saintis di dalam satu jadual yang dipanggil jadual apa ni? Siapa tahu? Jadual apa kita panggil? Ada yang tahu jadual? Jadual apa Fatin? Jadual berkala. Ah, jadual berkala ya eh, Afiq. Bagus. Jadual berkala. So dalam jadual berkala ni ada pelbagai unsur lah. Dan dia disusun mengikut nombor proton eh. Mengikut nombor proton. So daripada daripada bilangan protonnya satu, kalau awak tengok dekat sini, bilangan protonnya satu adalah hidrogen. Eh, bilangan protonnya satu adalah hidrogen. So boleh tengok dekat sini. Uh, ini adalah hidrogen. Yang dekat atas ni, eh, yang dekat atas ni adalah nombor satu dia tulis satu ni mewakili bilangan proton. Eh, jadi dia duduk di bahagian kiri lah dan bahagian kanan pula kosong tak ada tapi kalau kita pergi ke bahagian kanan sekali dan atas sekali kita ada kawan dia iaitu helium. Helium mempunyai nombor bilangan proton sebanyak 2. Eh bagaimana ia disusun mengikut bilangan proton. Semakin bertambah semakin ke kanan. Okey kita tengok bahagian kiri pula, 3. Maksudnya bilangan proton semakin bertambah sebelah kanan 4 bila kita pergi balik sebelah kanan dia lagi confirm 5, 5 6 7 8 9 dan juga 10. Bilangan proton semakin bertambah. So kalau ada di antara awak yang bertanya apakah nombor di bahagian bawah unsur ni dalam setiap kotak. Yang ini adalah jisim relatif dia. Ataupun, aa, bilangan nombor nukleon. Ha, yang ini, cikgu akan tunjuk dalam lukisan. Sekejap. Okey. Kalau awak tengok dekat sini, eh, sebagai contoh, cikgu ambil nitrogen. Ini nitrogen. Kalau dalam jadual bekala, dia akan ada tulis 7 dekat sini. Ha, lepas tu, bawah ni dia tulislah nama nitrogen. Lepas tu bawa nitrogen dia akan tulis jisim dia. 14007. Ini adalah nombor nukleon dia. Bermaksud nombor nukleon dia adalah 14. Eh, apakah itu nombor nukleon? Nombor nukleon tu adalah contoh cikgu lukis proton bagi nitrogen eh. Kita nak buat tentang nitrogen. So nitrogen Proton dia ada tujuh. Cikgu pun lukislah sebanyak Tiga, tujuh bilangan proton. Tetapi dia dah cakap tadi dalam jadual berkala nitrogen nombor nukleon dia adalah empat belas. Dan nombor proton dia adalah tujuh. So yang proton ni warna merah kalau awak tengok. So cikgu perlukan lagi tujuh lah. Ha, sebab nukleon dia empat belas tadi jisim dia. So cikgu perlukan lagi tujuh. Yang tujuh ni adalah apa? Tujuh ni adalah neutron eh. Neutron dan yang warna merah tadi tu adalah tujuh juga. Tetapi itu adalah tujuh proton. So macam ni lah. Inilah yang ada pada nukleus nitrogen. Dia ada tujuh proton, tujuh neutron. Kenapa dapat 7 neutron tu cikgu? Sebab nombor nukleon dia adalah 14. Jadi 14 tolak 7, baki ada lagi 7. Sebab itulah neutron dia 7, proton dia 7. Okey, sekarang ni kita nak lukis dia punya Ah, yang color dia pula. Yang duduk dekat luar. Eh? Yang duduk dekat luar. Apa yang duduk dekat luar ataupun orbit? Eh? Ada yang panggil orbit, ada yang panggil color. Okey, color pertama yang du, yang menghuni kala pertama adalah elek elektron eh elektron elektron ni mesti sama dengan nombor proton. Nombor proton dia 7 maka elektron pun mesti 7. Untuk orbit yang pertama atau kala yang pertama mesti isi 2 sahaja untuk penuh. Paling penuh 2 sahaja eh tak boleh lebih. Kala kedua boleh isi berapa? Lapan boleh isi 8. Cikgu lukis skala yang kedua. Skala yang kedua boleh isi 8 elektron. Cikgu dah isi 2, cikgu nak 7 saja. Jadi baki ada berapa? Cikgu dah isi 2 kala pertama. Jadi kala kedua ada 5. 5. Bagus. 1 2 3 4 5. So cikgu lukis 5. So inilah susunan elektron bagi nitrogen. Ini yang kita dah belajar pada minggu lepas. Okey, ada apa-apa soalan tak? Ha cikgu kena buat ulang kaji sikit lah supaya awak dapat menghubungkaitkan dengan apa yang kita nak belajar pada hari ini. Okey. Ha kita tengok sekejap. Siapa yang dah ada? Ah ha, okey, Hakimi dah masuk. So kita ada 9 pelajar. Okey, bagus yang belum masuk nanti kita minta dia masuk lah. <coughs> okay. So, tibalah masanya untuk awak faham eh. Awak tengok ni, ah ini adalah simulasi. Memang awak lagi mudah faham kalau kita buat macam ni. Eh, Cuba tengok baik-baik gambar raja kat sebelah eh. Cuba tengok baik-baik gambar raja dekat sebelah. Okey, sekarang ni. Uh, Someone daripada awak, wakil daripada awak, volunteer. Volunteer. Okey, awak bagi cikgu bilangan proton. Tengok eh, bilangan proton. Awak nak berapa bilangan proton? Nanti cikgu masukkan dalam nukleus kat tengah-tengah. Ataupun yang X tu, cikgu masukkan. Okey, cepat. Ha, siapa yang volunteer? Ada yang volunteer? Ada yang volunteer? Kalau tak ada, cikgu minta eh. Ah, uh, Ami. Ami. Awak ada di sana Ami? Kalau ada boleh buka mic Ami. Okey, Ami dia segan nak buka live, buka mic. Itu maksudnya kita cakap je lah nak nak matukan neutron eh. Ah, bilangan proton. Awak bagi tahu uh. je, berapa bilangan proton? Nanti kita boleh tahu itu adalah unsur apa. Ha, cuba Aidil bagi tahu cikgu. Aidil kan? Ha cikgu. Ah ha, Aidil bagi tahu bilangan proton. Awak nak berapa bilangan proton? Bagi tahu je. Saya nak bilangan proton. Jangan banyak-banyak. <tuk> tak banyak tak sikit. Ha, Saya berapa? nak empat. Empat eh? Okey bagus. Awak nak empat. Cikgu masukkan satu. Nampak eh? Baik, Nampak, Baik, eh? Kalau satu nama dia apa? Hydrogen. Hydrogen Tapi ideal dia nak empat Cikgu masukkan lagi satu Kalau dua nama dia apa? Helium Helium, okey Tapi ideal nak empat Cikgu letak lagi satu Kalau tiga nama dia apa? Lithium Lithium, okey Cik ideal nak empat Cikgu masuk empat Okey, empat, <laughs> nama, <laughs> dia empat ah. nama dia apa? Beryllium. Kalau empat nama dia Beryllium Ini cikgu pun tak pasti apa dia Okey, kalau dia ada empat bilangan proton Dia ada empat bilangan proton eh Okey, kalau empat bilangan proton, uh, kita kena tengok dia punya jadual dulu. Kita tengok jadual dulu sekejap. Okey. Tadi Idil dah pilih uh, yang ini eh. Idil pilih bilangan proton 4. Ha uh, so cuba tengok dekat sini, berapa dia punya nukleon dia? Ada berapa? 9 kan? Bawah ha. ni ada sembilan Okey bila ada sembilan Maksudnya Nak letak neutron ni lagi berapa Proton dia ada empat Awak tak cukup lagi berapa Lima lah Sebab ha, ya. dia kata sembilan kan ha, Jadi cikgu dah letak tiga Empat Lima Haa nampak Cikgu dah letak Lima Haa nampak dekat sini Eh, tak nampak eh Sekejap sekejap Okey Cikgu dah letak lima eh Cikgu dah letak lima neutron dia Cikgu dah letak lima kalau awak tengok dekat sini, elemen dia, ha, dia dah dia highlight kat sini. Be. E. Ha, inilah dia yang kita nak cari. Eh. Okey, nampak tak sini dia tulis ion. Kenapa dia tulis ion? Sebab awak tak ada elektron. Sebenarnya kena ada elektron. Eh. Sebab ideal dah pilih 4 proton, jadi elektron pun mesti ada 4. Cikgu letak satu kat sini. Satu lagi dekat sini. So, kalau pertama boleh isi dua je. Kita tengok, boleh tak cikgu letak lagi satu kat sini. Kalau yang pertama ni. Tak boleh. Cikgu nak letak? Tak. Tak boleh. Sebab kalah yang pertama boleh isi dua elektron sahaja. Okey, kalah kedua cikgu nak letak berapa? Sebab bilangan proton dia ada empat, maka cikgu akan letak uh, lagi dua lah. Uh, so, ada dua, ada empat elektron. Satu, dua, tiga, empat ha, sama dengan oh, bilangan elektron tu ni ikut bilangan proton eh. Yes Bagus ID bagus. Dia ikut bilangan proton. Ah ha, barulah dia jadi atom yang tiada cas eh, neutral atom. Tak ada cas. Ah ha, sebagai contoh eh, contoh eh, contoh saja dia ni gatal. Dia pergi dermakan elektron dia pada orang lain. Dia baik sangat eh. Dia terlalu baik. Dia pergi dermakan orang lain. Kau ambil lah elektron aku satu. Apa jadi pada dia? Dia jadi ion ion positif kan? Ah. ah. sebab dia menderma, dia bersifat positif. Dia bagi kat orang lain. Ha, ah, lepas tu dia jadilah positif. Tapi kalau dia tak nak jadi positif, dia nak jadi biasa saja, neutral saja, ah dia kena ada cukup bilangan elektron yang sama dengan nombor proton. Okey. Jadi bagaimana kalau tadi dia menderma, tapi kalau dalam kes yang lain ada unsur lain yang gatal bagi dekat dia dia pun ambil je okey kita bagi lagi satu dekat dia ha dia ambil orang lain punya dia jadi apa ion ion negatif ion negatif sebab dia ambil orang lain punya gatal-gatal je -gatal ambil orang lain punya dia bersifat negatif lah. eh tangan yang yang memberi tu lebih baik ha, daripada tangan yang menerima jadi kalau dia terima dia bersifat negatif. Okey, kita tengok yang sebelah kanan ni pula. Ini adalah mass number. Mass number dia adalah 9. Mass number ni maksudnya jisim yang cikgu cerita tu tadilah. Eh, g ataupun nombor nukleon. Iaitu 9. 9 ni maksudnya ada dalam tengah-tengah ni lubang nukleus ni ada 9 biji lah. 4 proton, 5 neutron. Okey, net charge dia kosong. Dia tak ada charge sebab sama proton dengan elektron dia sama okey okey tadi Aidil dah bagi contoh ah cikgu nak pelajar lain pula bagi contoh dia perempuan pula Syazaa cikgu nama dia Syazaa Syazaa siapa ha? Syazaa ada, ada ke Ada ada alhamdulillah dia ada Mana ada Syazaa Tu nama dia Syazri Syaeliza Eliza okey Eliza Eliza okay, ha. El cepat Syazaa nak okey Syazaa Awak nak nombor proton berapa? Hai, tak ada. Yes, ya saya. Ah, awak nak nombor proton berapa? Mmm 5. 5 eh? Okey, 5 apakah a 5. Ah, 5 nanti kita jumpa apa tu a uh, unsur yang tak popular. Awak cuba a uh, nombor lain yang besar sikit. Nombor nombor 7. 7 eh. Ha 7 kita akan jumpa unsur yang popular eh. Kita cuba tengok 7. Berapa cikgu nak letak ni Syazfar Faton? Cikgu nak letak berapa? 1 2 Cikgu kena letak 7 lah sebab tadi Syazaa minta 7. Cikgu pun letak 4 5 6 dan 7. Ha 7. 7 nama dia apa Syazaa? Oh Syazaa. Kalau 7 apa nama dia? Dia tulis apa ni? Cikgu oh, Syazaa, ini slow. Oh, in slow. okay okay. Yang lain kalau 7 nama dia apa? Nitrogen. Bagus, nitrogen. Okey, nitrogen. Kita tengok nitrogen. Dia uh, punya neutron dia pun tujuh sebenarnya. Eh? Neutron dia pun tujuh. Cikgu letak tiga, empat, lima, enam dan tujuh. Okey, tujuh. Okey, sekarang ni ion dia pula. Dia ion positif ni sebab dia tak ada elektron. Agak-agak cikgu nak letak berapa ni elektron dia? Tujuh. Tujuh eh. Okey, cikgu letak satu, dua. Tujuh. Dah ada dua kalah pertama. Kalah kedua kena ada berapa? Lima. Lima, bagus. Tiga, empat dan lima ha, eh so dia ada lima so ini adalah nitrogen okey uh, macam mana kalau cikgu nak jadikan nitrogen ni bersifat negatif cikgu nak jadikan dia ion negatif apa yang cikgu perlu buat tambah lagi satu tambah lagi satu bagi dia lagi satu dan dia akan jadi negatif okey katakanlah cikgu nak jadikan dia positif pula cikgu buat Total apa tambah satu buang satu ataupun satu. derma lagi satu. Derma dia punya pada orang lain, pada unsur lain. Eh? Ha, itulah bagaimana dia berfungsi nitrogen. Eh? Okey, sekarang ni yang lain pula cikgu nak tunjuk kat awak. Tolong fokus. Eh? Yang ini penting. Yang warna kelabu ni yang cikgu tengah pegang ni, ini adalah neutron dia. Tadi neutron dia ada tujuh kan. Eh? Awak tengok kalau cikgu buang satu, apa jadi eh. Cikgu buang satu. Ayah silap silap. Oh dia Okay Okey. Cikgu dah buang satu tadi. Tadi cikgu letak dia tujuh. Neutron dia tujuh. Sama dengan proton. Tapi cikgu buang. Neutron dia satu. So. Uh, bilangan proton dia tujuh. Tetapi neutron dia ada enam. Apa jadi pada dia? Stabil. Dia tak stabil kan? Tidak. Dia bergoyang-goyang. Ha, bergoyang-goyang macam tu. Maksudnya dia tak stabil. Bila dia tak stabil ni, ha, akan berlaku sesuatu lah. Akan berlaku sesuatu. Ha, so dia tidak stabil eh. Ini awak kena ingat, dia tidak stabil. Cikgu akan tunjukkan daripada satu lukisan. Okey, tengok baik-baik. Cikgu ada nitrogen. Nitrogen yang nombor protonnya 7 nombor nukleonnya 14 yang kita lukis tadi lah yang stable tapi cikgu juga ada nitrogen yang nombor protonnya 7 tetapi nukleonnya 13 sebab cikgu dah buang satu yang mana stabil yang ini stabil yang ini tak stabil sebab dalam video tadi dia kata yang 13 tu tak stabil sebab kita dah buang satu tetapi kedua-dua ni mempunyai bilangan Faktor yang sama iaitu 77. Jadi apa yang kita nak panggil pada kedua-dua unsur ni? Kedua-dua unsur, unsur A dan unsur B. Ha, dia ada nama dia. Nama dia kita panggil sebagai, ha, ni tolong fokus. Eh. Ingat baik-baik kaedah nak mengingat. I saw top mungkin tak nampak cikgu tulis kat sini i so top. cuba baca. Cuba baca. I isotop. I I isotop eh? isotop. Macam mana kita nak tahu maksud isotop dalam soalan dalam peperiksaan nanti ditanya. Apakah definisi isotop? Awak nak jawab apa? Isotop adalah unsur yang sama yang sama bilangan ataupun nombor proton tetapi berbeza nukleon. Eh? Isotop adalah unsur yang sama bilangan proton tetapi berbeza nukleon. Ha, yang ini kena faham. Itu maksud isotop jadi contoh isotop adalah yang ini. Sebab bilangan protonnya sama. 77. Nukleonnya berbeza. Yang A e, 14. Yang B 13. Berbeza. Boleh faham tak yang ni? Faham, faham. Situ. Faham eh? Okey, bagus. Faham. Cikgu. Ya, yeah, saya. Boleh ulangnya isotop tu yang isotop ni eh. kita okay, uh bilang balik eh. Okey, isotop ni contohnya bila kita ada dua unsur yang mempunyai bilangan proton yang sama. Sebagai contoh, hidrogen ada satu bilangan proton aa, dan satu aa, neutron katakan. Aa, ni nombor, nombor nukleon dia satu kat sini. Ada juga hidrogen yang bilangan protonnya satu tetapi nukleonnya dua. Ada juga eh. Ada juga yang macam ni. Jadi kedua-dua ni mempunyai bilangan proton yang sama. Bilangan proton dia satu. Sama. So dia dipanggil sebagai isotop. Unsur kedua-dua di atas tu dipanggil isotop sebab kedua-duanya mempunyai sama nombor proton. Tetapi berbeza nukleon. Eh, berbeza nukleon. Nombor proton dia sama, satu-satu. Tetapi nukleon dia yang berbeza. Nah, sebagai contoh, cikgu bagi contoh yang lain. Cikgu ada karbon 6 6 eh 6 6 dan lagi satu cikgu ada karbon 6 a uh, 8 dan mungkin cikgu ada lagi satu ah oh, minta maaf minta maaf ya ni tak boleh eh karbon 12 dan karbon 6 14 dan karbon 5 12 yang ini adalah A, yang ini adalah B, yang ini adalah C. Okey. Siapa yang boleh jawab soalan cikgu? Soalan cikgu adalah di antara unsur A, unsur B, unsur C yang mana adalah pasangan isotop? AB. Okey, bagus. AB adalah pasangan isotop. Soalan berikutnya, jelaskan jawapan anda. Kerana bilangan proton sama tetapi bilangan nukleon berbeza. Sangat bagus. Ex excellent, splendid. Bagus. Eh, itulah sebab dia. So, yang lain pun cikgu harap boleh jawab yang mana isotop dan yang sebab apa dia jadi isotop. Itu yang penting, eh. dek soalan dalam peperiksaan dia selalu tanya apakah fungsi unsur isotop ni. Yang itu nanti kita akan sentuh. Uh, sekarang ni kita nak buat sedikit quiz uh, uh, eh. uh, Game lah eh, macam game Sekejap eh Okay, tengok baik-baik eh uh. Oh, salah-salah Okay, awak tengok baik-baik, kita bincang sama-sama Ini adalah soalan Ini adalah soalan Okay, tengok baik-baik Soalan cikgu Soalan cikgu, ada berapa bilangan proton dalam gambar ni? Satu. Okey, kenapa awak boleh jawab satu? Sebab, sebab dia satu neutron, satu proton. Bagus eh? Sebab dia satu neutron dan dia ada satu proton. Selain daripada itu, kenapa dia ada satu bilangan proton? Sebab dekat sini, ah, elektron dia satu. Jadi, wajiblah bilangan proton dia satu. Sebab proton mesti sama dengan elektron. Okey, sekarang ni bilangan proton dia ada satu. Jadi, dia ni unsur apa nama dia? Ini simple soalan dia. Dalam jadual berkala, apa nama dia? Hydrogen. Hydrogen, kan? Kalau nombor satu hydrogen, nombor dua? Helium. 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 Dua ni memang popular dia soal. Jadi, awak kena ingat. Dua ni adalah Helium. asas. Eh? So, jawapan dia adalah hydrogen. So, cikgu pilih hydrogen. Okey, soalan yang berikutnya. Dia tanya, adakah unsur di sebelah ini adalah ion ataupun neutral. Maksudnya dia tak ada cas. Dia tak ada cas atau dia adalah ion? Yang mana satu? Eh, uh, neutral atom. Neutral atom eh. Sebab apa dia neutral atom? Sebab cikgu berpandangan bilangan protonnya sama dengan bilangan elektron dekat luar. Jadi mesti dia tak ada cas. Cuba kita check. Yes, betul. Okay, next. Okey eh nombor proton adalah 7. Nombor proton adalah 7 so macam mana kita nak find the element dalam jadual berkala? 1 hydrogen, 2 helium, 3 lithium, 4 be, 5 b, 6 c, 7 n. Jadi jawapan dia adalah n. N ni apa? Nitrogen. Nitrogen. Adakah dia ada charge ataupun dia tak ada charge? Kita tengok balik. Adakah elektron dia sama dengan bilangan proton? 7. Proton, elektron dia pun sama 7. Maksudnya dia tak ada cas. Dia tak ada cas. Maksudnya dia tak pernah demo elektron dia dan dia tak pernah tambah elektron gatal-gatal. Eh, dia adalah biasa sahaja. Yes, betul. Okey, dua cik, dua soalan cikgu dah bantu. Okey, next soalan, cuba awak jawab. Siapa yang nak jawab? Uh, kita minta Alisa Alisa Shaila Boleh Alisa ada Alisa? Boleh buka mic? Ada Okay Alisa Agak-agak awak Ini apa unsur dia? Kalau awak ada buku teks Awak boleh tengok dekat sebelah awak tu Macam mana nak tahu Unsur uh, Shaila Awak kena Tengok nombor proton dia Ada berapa? Satu satu. Agak-agak ni unsur apa? Maksud ni dia yang pertama lah. Hydrogen. Hydrogen. Okey, kita tekan dulu hydrogen. Okey, dah tekan hydrogen. Agak-agak awak dia ion ke bukan? Ion. Kenapa dia ion? Sebab dia tak sama. Elektron dengan proton dia tak sama. Bagus. Dia terlebih ataupun terkurang? Terlebih. Terlebih. Ion. Bila dia terlebih, maksudnya dia ada ambil hak orang lain. Dia terlebih sebab dia ambil hak orang lain. Maksudnya dia ni ion negatif. Eh, dia ni ion negatif. Okey, bagus. Terima kasih. Okay, kita tengok soalan yang lain. Okey, find the element. Okey, tengok eh. Dia nak bilangan proton 6. Okey, siapa yang boleh jawab? Muhammad Afiq. Boleh jawab Afiq. Kalau tak tahu nama unsur, sebut dia punya abjad je dah boleh dah Afiq. Afiq boleh buka mic. Boleh, cikgu. Ha, apa dia Afiq? Unsur apa ni? Bilangan proton dia 6. Maksudnya si Iku? Maksudnya kita kena cari Afiq eh, bilangan proton dia 6, unsur dia dalam jadual berkala ni apa? Unsur dia, nama dia apa? Ah, ha, kita tengok. Nombor satu hidrogen. Nombor dua HE. Nombor tiga Li. Ha, cuba cari yang keenam. Yang keenam apa? Yang C tu cikgu. Apa? Apa Afiq? Ulang balik. Yang mana? C. Ha, kita kira ya sama-sama daripada kiri ni H 1 2 3 4 5 6 so C lah kita tekan C adakah dia anion ataupun bukan Afiq adakah dia anion ataupun bukan Afiq Untuk tahu dia anion ataupun bukan kita kena tengok bilangan proton dia bilangan proton kalau sama kalau sama dengan elektron 6 dan 6 maka dia tak ada cas dan dia bukan ion so dia adalah neutral atom. Okey betul eh? Okey sekarang ni find the element lagi. Okey proton dia 4. Ha, siapa yang boleh jawab? Danish. Danish boleh jawab Danish? Okay, okay, go. Okey cuba jawab. What is the element for the number hmm. of proton 4 Ha, apakah elemen dia? Yang BE tu. BE. Bagus. Kita klik dulu. Tak tahu betul ke salah. Okey, adakah dia charge ataupun tidak? Uh, ya. Yeah. Ya? Yeah? Ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah, dia ada charge. Okey, dia yeah. ada charge. Kita tekan ion. Ha, ini jawapan daripada Danish eh. Kita check. Oh, salah Danish. Oh. Sebab apa salah? Ah. Sebab macam yang cikgu cakap tadi Dennis, uh, kalau awak jawab B ini dah betul. Tetapi kita nak tahu dia ada cas ataupun tidak, kita tengok nombor proton. Kalau nombor proton sama, sama dengan elektron, maka dia tak ada cas. Eh? Dia tak ada cas. Okey, baru betul eh dia tak ada charge. Okey, tahniah semua. Kita dapat 9 out of 10. Okey lah kan Last soalan tadi kita salah sikit Okey sekarang ni soalan yang uh, Lain, quiz yang lain pula Kita jawab sama-sama Okey Emilia Emilia ada? Ya, ya cikgu Okey berapa bilangan proton dalam soalan ni? Proton dia? Lapan Adakah dia ada cas tak? Dia ada Kenapa? Sebab bilangan proton dengan elektron dia berbeza. Oh, bagus. Elektron dia terlebih ke macam mana? Dia terlebih. Terlebih berapa? Dua. Dua. So, cikgu naikkan sebanyak dua. So, bila dia terlebih dua, dia adalah positif dua. Betul ke cikgu buat macam ni? Mm, tak. Tak. Eh, betul. Eh, tak. Patutnya? Minus. Ah, negatif. Minus. Negatif. Bagus. Sebab dia terlebih dia pergi ambil hak orang lain dia bukan nak ah. dia nak mengambil jadi dia negatif lah okey kita check bagus terima kasih Amelia sama cikgu okay, soalan yang kedua soalan yang kedua cikgu kita... Azizul nombor dua cikgu Azizul dah menang apa dia Azizul dah nombor menang dua. Ha? nombor dua cikgu Wey, final, eh final ah. yes. ha. tadi nombor dua oi final kata petang aduh ah sebab dia dapat perak ah. Ah dapat perak. perak dua -dua. Oh, aduh, tak, tak. Siapa yang dapat nombor satu? Britain, Britain. Jensen oh, Kenny. Oh, Jensen Kenny tengok, tu. Oh, oh Kenny lah. Hmm. Dia memang top ah. Okay lah tu kan. Tak apalah perak kan. Dulu dia dapat. Apa, dulu dia Allah. dapat perak apa dulu? Empat tahun lepas. Dia dapat gangsa. Dia dapat gangsa. Ah, dia dapat gangsa. Ah. Jadi dia dah naik dapat perak okay lah. Tapi dia pun dah umur dia dah Dah tinggi dah Mungkin dia Tak tahu dia boleh main lagi ke tak Empat tahun lagi Tengoklah macam mana kan Okey okey tak apa tak apa Okey kita tengok yang ini pula ha, Yang ni cikgu jawab lah Bilangan proton dia enam Bilangan elektron dia enam So dia ni memang tak ada cas Jadi cikgu biarkan kosong Dia adalah neutral atom Eh hey, salah Oh soalan Cikgu yang baca soalan dia, salah dia kata apa? What is the mass number? Mass number adalah nukleon. Ha, ah, cikgu salah lah. Cikgu baca nombor, soalan salah. What is the mass number? Mass number adalah bilangan proton dan neutron ni. Tambah. 6 tambah 7. 6 tambah 7 berapa guys? 11. Eh, 13. 13. 13. 13. 13. 13. Baru betul. Salah baca soalan. Okay, what is the mass number? Okay, berapakah jisim dia? Siapa jawab? Siapa dapat tahu? Jawab je. Satu. Satu. Bagus. Sebab bilangan proton dia ada satu dia tak ada neutron. Yang ini adalah hidrogen lah. Okay kita tengok. What is the total charge? Okay tengok bilangan proton dia ada berapa? One or one, no. Ada berapa bilangan proton dia? Dua. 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 Okay. Elektron dia ada berapa? Dekat dua. Luar. Dekat dua. color dia ni ada? Satu, dua juga. Sama dengan bilangan proton. Jadi dia total charge dia kosong lah. Okay. Ah, uh, what is the total charge? Okay. Siapa boleh jawab? Jawab je. Cikgu tulis. Hmm, ada jawapan? Negatif ke positif? Negatif tiga. Negatif tiga. Okay, check. Okay, bagus. Betul. Tahniah. So, kita dah mahir lah. Eh? Dan cikgu akan bagi link ni pada awak aa, supaya nanti awak boleh boleh buat benda ni sendiri eh. Awak boleh cubalah buat benda ni sendiri. Aa, macam mana nak main game simulasi yang macam ni. Dia memang boleh membuatkan awak untuk faham dengan lebih baik lah. Eh, untuk awak faham dengan lebih baik. Okey, uh, yang ini cikgu nak explain sikit yang macam tadi lah cikgu cakap eh. Uh, yang ini cikgu kena explain dalam bentuk yang lain. Sekejap. Okey, cikgu ambil contoh magnesium. Yang ini adalah nak explain kepada awak macam mana dia boleh derma dan macam mana dia boleh terima daripada orang lain eh. Dan nak jadi ion lah. Okey magnesium. Ha, ini contohnya magnesium. Magnesium ni apa? Dia adalah unsur yang kita gunakan untuk buat bunga api. Kalau masa bulan puasa awak main bunga api tu, yang awak bakar tu adalah magnesium. Magnesium kalau dia terbakar dia menghasilkan nyalaan yang ha, sangat terang eh. Itulah magnesium. Kebanyakannya buat bunga api. Magnesium dia mempunyai bilangan proton sebanyak 12. Ah ha, tu kena ingat. Bilangan proton dia sebanyak 12. So macam mana cikgu nak lukis So cikgu akan lukis lah. Cikgu akan lukis dia punya nukleus kat sini. Lepas tu cikgu akan lukis dia punya color dia eh. Okay macam mana color dia? Okay color yang pertama dia boleh isi 2. 1, 2. Cikgu nak 12 eh kat sini. Sebab bilangan proton dia 12. Okey, kala yang ketiga, eh kala yang kedua. Orbit yang kedua, cikgu boleh isi 8 lah. 2, 3, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So cikgu dah ada sepuluh. Jadi cikgu kena buat kala yang ketiga pula. Kala yang ketiga, cikgu isi dua sahajalah. Satu, dua. So elektron dia cikgu dah ada dua belas. Tapi bila kita ada dua dekat luar ni, dekat kala yang paling luar iaitu uh, kala yang ketiga, cikgu ada satu dan cikgu ada dua. Dua ni macam uh, senang nak tercampak. Ha. Dia macam senang kena kena curi dengan orang lain. Sebab dia dua dan dia jauh. Dia duduk seorang-seorang pula tu. Jadi apa yang yang berlaku, dua ni akan uh, didemakan kepada orang lain. Ha. Magnesium ni bagus. Sebab dia ada terlebih dua dan dua ni susah nak jaga sebab dia duduk seorang-seorang kat luar. Jadi dia akan derma pada orang lain. Bila dia dema pada orang lain, apa yang berlaku? Dia akan hilang lah. Ha, dia dah dema pada orang lain. Contohnya, alamak. Ha, contohnya eh. Ha, bila dia dah dema... Okay, dia dah dema yang dua tu. Maka, dia dah jadi... Uh, apa? Dah jadi stable sikit lah. Sebab dia dah dema dua yang kat luar sana tadi tu. Ha, dia dah dema... Jadi bila dia dah derma, kita kurangkan dia, kita letak uh, dua positif. Uh, sebab dia dah derma dua, dia bagus. Dia dah derma dua, kita letak dua positif ke atas. Uh, so dia dah ada penuh dekat kala yang kedua, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Bila dia dah penuh dekat kala yang ke-8, kita panggil dia octet. Eh, kita panggil dia octet. Sebab dia dah penuh. Tadi tak penuh. Tadi tak penuh. Sebab tadi dia ada dua je. Anak dekat luar. Ha, jadi dia dah derma anak dia kat orang lain dua tu. Sekarang ni dia dah penuh pada kala yang kedua. Lapan. Lapan tu adalah pengisian yang penuh. Jadi dia dipanggil sebagai octet. So macam tu lah. Okay. Kalau dia derma pula... Ha, kalau dia derma pula nanti awak boleh cuba buat lah Kalau dia derma ni maksud eh, kalau dia terima ni maksudnya dia tak dia kena penuhkan dia punya tu juga. Sebagai contoh eh cikgu tunjuk lagi. Okey. Contohnya adalah ha, Cl. Cl ni adalah klorin. Dia adalah unsur yang digunakan dalam kolam untuk membersihkan air dan membunuh mikroorganisma. Ha, dia ni memang kalau awak ada tangki air kat rumah, mesti kita dah letak dengan klorin tadi lah untuk membunuh mikroorganisma. So, berapakah dia punya bilangan proton? Bilangan proton dia adalah 17. Macam mana nak lukis? Ha, ni nukleus dia. Okay. Kemudian, cikgu lukis petala dia. Petala pertama boleh isi 2. Petala yang kedua boleh isi 8. Okey dah ada 10 petala yang ketiga. Eh ha? okey siapa yang boleh jawab? Petala yang ketiga nak isi berapa? Cikgu dah ada 10 foton sekarang ni, 10 elektron sekarang ni. Dia ada 17. So cikgu nak isi berapa pada kala yang ketiga? 7. Hmm, Bagus, 7 eh. Cikgu letak 1 2 3 4 empat, lima, enam, tujuh. Dia dah ada tujuh. Tetapi untuk mencapai oktet, dia kena ada lapan pada kala yang terakhir. Jadi dia dah ada tujuh. Lagi satu je. Ya Allah, lagi satu je. Takkanlah tak ada orang nak derma kat dia. Ada. Nanti ada unsur yang boleh derma kat dia. Ha, unsur tu akan derma kat dia. Jadi nak melengkapkan dia, dia akan terima lagi satu unsur asing. Ha, dapat Elektron daripada unsur yang menderma Jadi dia ni yang menerima ha, Jadi cikgu akan Buat box macam ni Dan cikgu akan tulis uh, Negatif eh? Cikgu akan tulis Negatif uh, Bermaksud Bermaksud uh, Klorin ni tadi Dia telah menerima elektron daripada unsur yang lain. Eh? Yang warna blue tu. Yang kat luar ni warna blue ni. Ha, yang ni aa, dia dah terima. Eh? Yang ni, aa, ni dia unsur daripada lain. Lah. Aa, sebenarnya unsur daripada sodium. Kalau awak nak tahu. Eh? Dia unsur daripada sodium. So sodium bercampur dengan klor, klorin tu tadi. Maka jadilah. Sekejap eh. maka jadilah sodium klorida. Sodium klorida ni adalah salt. Eh, garam yang kita gunakan untuk masak. Uh, itulah contoh dia. Kalau dia dapat daripada orang lain, kita kena bracketkan dia, letak negatif. Kalau dia uh, menderma, kita kena bracketkan dia, letak positif. Eh? Kalau dia menderma, kita letak positif. Okey, sampai sini ada apa-apa soalan tak? Tak ada cikgu Tak ada cikgu Tak ada Tak ada eh ya? Boleh faham Boleh Boleh cikgu Boleh eh So Lepas ni cikgu akan bagi link Untuk simulasi Yang cikgu buat tadi Macam mana cikgu tambah Bilangan proton Macam mana cikgu Nak jadikan dia ion Boleh cikgu Apa yang cikgu buat Cikgu buang Elektron ataupun cikgu tambah Nak jadikan ion Nak jadikan ion positif Cikgu buat macam mana Kan awak dah tengok tadi Dan cikgu akan Rekam Haa uh, PDP ni Nanti awak boleh tengok kalau awak tak faham Nak menggunakan simulasi yang cikgu bagi Okey, itu sahaja kelas pada pagi ni Dan uh, nanti kita akan nak lengkapkan buku latihan Tapi tu pada hari selasa lah nanti cikgu akan bagi So, kalau tak ada apa-apa soalan Ada soalan lagi tak? Ada soalan? Tak ada? Ifan? Tak ada Tak ada Tak ada Ada? Akmal eh? Akmal ada soalan tak ada Tak ada ya? Okey kalau tak ada apa-apa soalan, sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum. Enjoy. Kita dapat pingat. Pingat silver. Basikal. Let's go. Mungkin gesok cuti ke apa ke. Cik. Olimpik dah ha, nah. habis eh. Ini uh, last day Olimpik. Kita dapat silver. Okey lah kan. Terima kasih semua. Ha. Oh, kita tinggal tunggu Paralimpik je ni kan. Paralimpik. Ha -ha, dengan Olimpik musim sejuk. Itu kita tak join. Eh. <laughs> okay, Okay. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay, salam. Terima kasih salam. Terima kasih semua. Terima cikgu semua. Terima cikgu semua. Terima kasih semua. saya kasih